Okay, hai, assalamualaikum. Alright, hari ni I nak buat sikit. Tu boleh sangat simple dengan menggunakan buckle, okay, ring. Okay, so ni I dah pin siap-siap. Yang kat sini I dah pin. And then sebelah pin sebelah panjang. So this side would be panjang. Dan I akan gunakan this buckle. Okay. So kita masukkan dalam buckle ni. Okay. Macam tu je. Very very simple. Okay, macam tu. Okay. Lepas tu dapat tak drip dia? Dah macam dah terbentuk dengan cantik. And then yang kat dalam ni, korang masukkan dia dekat dalam ni. Macam tu. Okay. And then, bawa ni ke depan. Okay. Sebenarnya tak kisah kalau korang nak biarkan dia tarik ke belakang macam tu. Okay, biarkan dia macam ni. Ataupun, korang bawa je ni ke depan. So that, yang panjang ni, yang lebih ni, korang just masukkan dia dalam baju. Okay, contohnya I masuk dalam baju eh. So it will be like this. Okay. So see, dah siap. Simple and korang tak payah nak pakai pindah. Okay. The reason kita guna buckle sebab kita nak lebih kemas dekat bahagian sini. Okay, so belakang dia akan jadi macam ni lah. Okay. And then satu lagi, kalau korang nak biar dia tutup orang kata bahu, so sometimes I just leave it like this. Ataupun kalau dia terjatuh macam ni, biar je lah. So you can just do like this. And korang dah siap. Okay, so happy trying. And semoga korang boleh cuba buat benda ni. Okay, tutorial yang sangat-sangat simple dengan menggunakan buckle. And paling best, sebenarnya material memainkan sangat peranan yang sangat-sangat penting lah. Okay, sebab kita kena ada awning yang sangat cantik lah, on point and very very flowy. And dia tak jarang, so that because kalau jarang, kalau korang nak delete, nanti of course nampak kat bahagian sini, so macam tak best. Okay, so korang kena buat macam ni. Try buat. So confirm memang jadi. Okay. Kalau korang tak biasa nak pakai shawl yang guna pink, korang boleh gunakan menggunakan shawl in collection Camilla Instant Alja. Sebab material untuk basic dengan Camilla sangat, I mean like, tak ada beza kecuali ada tali sahaja. So kalau korang macam tak biasa nak pakai pink, macam susah nak pakai, korang just ambil je collection Camilla Instant Alja. Okay? Alright, bye. Assalamualaikum.